saya Nur Najwa binti Zabri, nombor kad metrik JG-12062-21. Saya merupakan wakil ahli kumpulan uh, Syarikat Melaka Halal Hub Sinar Berhad. Hari ini kami akan membentangkan uh, isu salah, salah guna kuasa dalam pengurusan sumber manusia di Syarikat Melaka Halal Hub Sinar Berhad. Ahli kumpulan kami terdiri daripada lima orang iaitu saya Nur Uh, ahli yang kedua ialah Nur Fatin Izati, ahli yang ketiga ialah Muhammad Yazid, ahli yang keempat ialah Siti Khadijah, ahli yang kelima ialah Dennis George Abraham. Okey. Saya akan membentangkan mengenai pengenalan isu salah guna kuasa dalam pengurusan sumber manusia di Syarikat Melaka Halal Hub Sdn Bhd. Seperti yang kita tahu, Semua manusia adalah sebagai aset utama dalam syarikat untuk mengurus dan membangunkan organisasi. Sebagai contoh, manusia bekerjasama bagi mencapai tujuan syarikat. Okey. Bagi poin yang kedua iaitu peranan ketua dalam organisasi ialah memimpin, membuat keputusan dan menentukan arah syarikat. Selain itu, ketua juga berkualiti mencipta nilai dan inovasi syarikat. Oleh sebab itu, ketua aa, adalah sebagai penentu prestasi syarikat di mana keputusan seorang ketua mempengaruhi kejayaan syarikat. Di samping itu juga, ketua juga memastikan kelangsungan operasi syarikat untuk berjalan dengan lancar. Bagi poin yang keempat pula, faktor yang mempengaruhi kualiti sumber manusia adalah dari segi pendidikan, kemahiran, kesihatan, sikap, dasar kerajaan. Selain itu, kepimpinan yang lebih signifikan dalam menentukan kualiti pekerja. Kesan daripada keputusan uh, ketua terhadap pekerja, contohnya, keputusan yang baik, pekerja akan merasa jelas Aa, dengan tugas dan termotivasi. Manakala bagi keputusan yang buruk, pekerja terpaksa ikut tanpa kuasa membentukkannya. Implikasi daripada kepimpinan yang lemah. Contoh, ketua terlibat daripada rasuah, pekerja tidak dapat mengubah keputusan. Risiko pekerja aa, diugut atau dipaksa akan terlibat. Oleh sebab itu, kepentingan memilih ketua berkualiti adalah ketua adalah kerana ketua adalah sebagai aset utama syarikat. Ini adalah kerana ketua akan memutuskan keputusan bagi menentukan kejayaan syarikat. Oleh sebab itu, syarikat perlulah berhati-hati memilih ketua yang beretika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatin binti Rosli, nombor matrik JJ12331/21 saya akan membentangkan berkaitan latar belakang syarikat Melaka Halal Hub Sendirian Berhad. Syarikat ini ditubuhkan pada tahun 2006 dan dirasmikan pada tahun 2010. Ia diberi mandat oleh Perbadanan Kemajuan Negeri Melaka, PKNM, untuk mengendalikan kehalalan produk IKS. Fungsi utama syarikat ini ialah memberi latihan, bimbingan, tunjuk ajar dan peluang pemasaran kepada usahawan. Selain itu, ia juga menyediakan ruang kilang, memudahkan pensejarah halal dan logo mesti. Seterusnya ialah meninjau amalan perkilangan dan membantu promosi digital. Kehadiran syarikat ini selaras dengan rancangan negara RMK ke-10 iaitu menggalakkan penglibatan industri halal dan mewujudkan usahawan bumi putra berdaya saing di peringkat tempatan dan antarabangsa. Syarikat ini juga seperti syarikat yang lain kerana berdepan dengan cabaran yang boleh merosakkan reputasi syarikat serta risiko kehilangan kepercayaan awam terhadap perkhidmatan dan bimbingan. Itu sahaja latar belakang syarikat Melaka Halal Hub Sendera Berhad. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Yazid bin Yusuf, nombor matrik jg 12282 82 21 untuk isu etika, perbuatan nepotisme dan juga kolonizm yang merujuk kepada perbuatan mengkhianati syarikat dan juga cenderung mengetepikan hak orang yang berhak. Perbuatan ini juga merujuk kepada aa, perbuatan yang mengutamakan aa, kepentingan peribadi berbanding kepentingan syarikat. Perbuatan ini aa, sering sering terjadi dalam isu aa, dalam situasi aa, pelantikan jawatan kenaikan pangkat dan juga memberi projek kepada orang yang tidak berhak isu etika ini timbul apabila uh, seseorang itu uh, mengalami konflik kepentingan iaitu di antara kepentingan peribadi dan juga kepentingan syarikat bagi uh, bagi uh, baginya uh, baginya uh, beliau merasa sukar untuk memilih alternatif uh, yang tepat sebagai contoh individu yang merasakan alternatif yang diambil olehnya uh, adalah baik untuk kepentingan syarikat namun hakikatnya bukan kerana uh, sebenarnya isu, uh, alternatif yang diambil olehnya lebih cenderung untuk uh, kepada kepentingan peribadinya. Sebagai contoh dalam isu kes uh, bekas CEO uh, yang membuat keputusan salah dengan menggunakan dengan menyalahgunakan kuasanya untuk melantik anak ke dalam syarikat. Hal ini demikian, hal ini untuk mendapatkan uh, kepentingan pribadinya, iaitu untuk mengukuhkan uh, kedudukannya di dalam syarikat dan juga meningkatkan kroningnya di dalam syarikat. Jadi uh, beliau juga uh, kesannya beliau juga telah menyebabkan peluang untuk pekerja yang layak, uh, yang berkelayakan. Uh, akan disekat dan juga beliau juga menyalahgunakan uh, sumber syarikat dengan salah. Kesannya imej bagi GLC tersebut akan tercemar dan motivasi kepada uh, setiap pekerja di dalam syarikat tersebut akan menurun dan juga uh, persekitaran kerja akan menjadi toksi kerana berlakunya penyalahgunaan kuasa dan juga isu nepotisme dan korenisme tersebut. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada hari ini saya akan membentangkan mengenai isu etika dan kesan kepada syarikat Bagi syarikat Melaka Halal Hub Antara kes yang terjadi ialah kes nepotism dan kronisma Benda ini terjadi kerana bekas CEO telah salah guna kuasa untuk melantik anaknya ke jawatan yang dikendaki Disebabkan oleh keputusan ini diambil atas dasar pribadi bukannya syarikat kesannya adalah amat besar terutamanya kepada prestasi syarikat hasil pada nepotisme ini ataupun orang yang dilantik tidak layak untuk menggalas tanggungjawab itu. Budaya negatif akan timbul dalam persekitaran syarikat tersebut dan menyebabkan pekerja mula mementingkan diri sendiri tanpa memikirkan syarikat. Kesan kedua ialah terhadap motivasi pekerja. Apabila tiada keadilan dalam kenaikan pangkat disebabkan nepotisme dan kronisme ini, Maka motivasi pekerja akan menurun. Apabila motivasi pekerja menurun, maka ramai pekerja akan beralih berpindah ke tempat lain, menyebabkan kadar pusing ganti pekerja meningkat. Apabila ini, hal ini terjadi, maka persekitaran syarikat akan menjadi toksik. Disebabkan wujudnya jurang antara yang ada kabel dan tiada kabel yang secara tidak langsung menyebabkan kerjasama semakin sukar di sesama mereka dan berlakunya konflik dan kesan ketiga pula kesan kepada reputasi syarikat hal ini akan menyebabkan ketidakpercayaan awam dan imej syarikat akan terjejas secara amnya budaya yang tidak adil ini akan melebahkan keyakinan masyarakat terhadap syarikat maka halal hab dan syarikat yang lebih kurang dengannya sekian saja daripada saya akan diteruskan dengan rakan saya terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama saya Siti Khadijah binti Azmi Nomor metrik saya JJ12125/21. Hari ini saya akan bentangkan mengenai cadangan penyelesaian terhadap isu salah guna kuasa dalam pengurusan sumber manusia di Syarikat Melaka Halal Hub sedang berhad. Okey, di sini ada empat cadangan penyelesaiannya. Yang pertama adalah penilaian berasaskan prestasi iaitu aa, syarikat perlu menapis pekerja yang tidak berkelayakan dan bergantung kepada kabel nombor dua, galakkan peningkatan kemahiran dan disiplin aa, cadangan yang seterusnya adalah program kesedaran dan pembangunan kendiri iaitu tingkatkan nilai moral dan disiplin pekerja kurangkan kecenderungan membuat keputusan tidak beretika seterusnya Cadangan adalah kepimpinan beretika iaitu aa, barisan pengurusan perlu tunjuk teladan yang baik dalam keadilan dan ketulusan. Seterusnya galakkan budaya kerja ber berintegriti sesama aa, sesama kawan office. Seterusnya nombor empat adalah cadangan penyelesaiannya adalah dasar dan sistem telus iaitu tetapkan kriteria kriteria yang jelas untuk pengambilan kenaikan pangkat seterusnya dalam melaksanakan audit berkala dan menggalakkan maklum balas terbuka antara satu sama lain. Sekian terima kasih. Terima kasih Kak atas cadangan penyelesaian tersebut. Saya akan memberi sedikit kesimpulan mengenai isu salah laku etika ini. Yang pertama, kepentingan sumber manusia Seperti yang kita tahu, sumber manusia adalah aset utama syarikat Tanpa tenaga kerja berkualiti, prestasi syarikat akan terjejas Yang kedua, cabaran dalam pengurusan uh, uh, Wujudnya nafsu dan sifat tamak boleh menjejaskan keputusan pengurusan Ini adalah kerana kepentingan peribadi seiring bercampur dengan kepentingan syarikat Bagi poin ketiga iaitu kajian kes Kajian kes nepotisme dan kronisme Bekas CEO melantik anak atas alasan keperluan syarikat Hakikatnya seperti yang kita tahu keputusan itu lebih cenderung kepada kepentingan diri dan pengaruh Oleh sebab itu kesan buruk terhadap syarikat ia akan menunjukkan prestasi menurun dan motivasi pekerja terjejas Manakala persekitaran uh, kerja toksik dan penuh ketidakpercayaan Selain itu, reputasi syarikat mula tercemar dan menyebabkan ketidakpercayaan awam. Oleh sebab itu, keperluan aa, untuk tindakan tegas adalah dengan budaya negatif mesti dibendung sebelum meluas. Selain itu, usaha menangani nepotisme dan kronisme perlu dilaksanakan dengan segera. Aa, sekian sahaja aa, pembentangan dari ahli kumpulan kami. Aa, terima kasih dan assalamualaikum.